Pelajaran 1. Perkhidmatan shuttle. Saya baru mendengar bahawa hotel ini menawar perkhidmatan ulang alik ke pusat memberi belah yang cukup mudah. Kedengarannya hebat. Berapa kerapkah ia berjalan? Ia berjalan setiap 2 jam, jadi kami tidak perlu risau untuk mencari teksi. Sempurna. Itu memberi kita banyak masa untuk meneroka pelbagai kedai. Ya, dan kita juga boleh makan tengah hari semasa kami berada di sana. Kedengarannya seperti rancangan yang hebat. Saya suka membeli belah dan mencuba restoran baru. Saya juga. Saya teruja untuk melihat jenis kedai yang mereka ada di pusat membeli belah. Saya harap mereka mempunyai beberapa butik yang unik. Ia sentiasa menyeronokkan untuk mencari sesuatu yang istimewa. Pasti! Selain itu, kita boleh meluangkan masa kita mengetahui ulang alik akan berada di sana apabila kita memerlukannya. Pelajaran 2. Masa lalu. Pernahkah anda perhatikan seberapa cepat minggu-minggu berubah menjadi bulan? Ya, ia menakjubkan. Suatu saat, terasa seperti kita baru memulakan tahun ini. Dan seterusnya, ia hampir berakhir. Saya tahu. Masa berlalu dengan cepat, terutamanya apabila anda sibuk dengan kerja dan kehidupan. Ia benar-benar membuat anda lebih menghargai detik-detik kecil, bukan? Sudah tentu. Saya cuba mengingatkan diri saya untuk menikmati setiap hari dan bukannya hanya bergegas. Skim sikap yang hebat. Kadang-kadang, saya lupa untuk melambatkan dan menikmati perjalanan. Ia mudah dilakukan, terutamanya apabila kehidupan menjadi sibuk. Benar. Tetapi apabila kita melihat ke belakang, detik-detik kecil itu adalah apa yang paling kita hargai. Tepat. Jadi, mari kita pastikan untuk mencipta beberapa kenangan yang menakjubkan tahun ini. Pelajaran 3. Tarikan yang mesti lihat. Jika anda merancang perjalanan ke Perancis, anda mesti melawat Menara Eiffel. Oh, saya selalu mahu melihatnya. Apa yang istimewa mengenainya? Nah, ia bukan hanya ikonik. Pemandangan dari atas sangat menakjubkan. Kedengarannya luar biasa. Saya hanya boleh bayangkan betapa cantiknya ia mesti. Ia adalah. Selain itu, taman-taman sekitarnya sangat sesuai untuk berjalan-jalan santai. Kedengarannya cantik. Adakah terdapat tarikan lain yang anda cadangkan? Pasti. Louvre juga mesti dilihat, terutamanya jika anda suka seni. Saya suka seni. Saya ingin melihat Mona Lisa secara peribadi. Anda akan kagum betapa kecilnya berbanding dengan gembar-gembur. Pelajaran 4. Matlamat tarikan. Saya telah memikirkan bagaimana saya ingin meningkatkan kekuatan saya akhir-akhir ini. Itu hebat. Apakah matlamat khusus yang anda fikirkan? Saya benar-benar mahu dapat melakukan lebih banyak tarik. Ia menjadi cabaran bagi saya. Pull-up sukar. Tetapi menetapkan matlamat adalah langkah pertama. Tepat. Saya telah memulakan rutin senaman untuk membantu membina kekuatan bahagian atas badan saya. Itu langkah bijak. Konsistensi adalah kunci ketika datang ke latihan kekuatan. Saya setuju. Saya juga telah menonton video tutorial untuk teknik yang lebih baik. Itu idea yang baik. Mempelajari bentuk yang betul boleh membuat perbezaan yang besar. Pasti! Saya teruja melihat kemajuan saya dalam beberapa bulan akan datang.
Pelajaran 5. Memperkayakan tradisi. Pernahkah anda mengalami tradisi budaya yang benar-benar bergema dengan anda? Ya, saya menghadiri festival tempatan sekali. Dan ia benar-benar memperkaya. Kedengarannya indah. Apa yang menjadikannya istimewa? Ini adalah cara semua orang berkumpul untuk meraihkan warisan mereka. Saya suka rasa masyarakat itu. Adakah anda mengambil bahagian dalam sebarang aktiviti? Ya, saya mencuba makanan tradisional dan bahkan menyertai beberapa tarian. Itu pasti sangat menyeronokkan. Saya ingin mengalami sesuatu seperti itu. Anda sepatutnya. Ia memberi Anda penghargaan yang lebih mendalam terhadap budaya. Saya percaya itu. Tradisi sering membawa kisah yang bermakna seperti itu. Pelajaran 6. Pengembaraan bercetak pau. Saya tidak sabar untuk pengembaraan luar kami hujung minggu ini. Kedengarannya menakjubkan. Kita boleh menggunakan yang dicetak pau di sini, bukan? Ya, yang itu sempurna. Ia direka untuk semua jenis medan. Hebat. Saya suka berada di luar rumah dan meneroka laluan baru. Saya juga. Semuanya sudah siap untuk pengembaraan kami dan cuaca kelihatan hebat. Itu hebat. Saya telah membungkus makanan ringan dan minuman untuk kami. Pemikiran yang hebat. Berkelah kecil akan menjadikannya lebih menyeronokkan. Tepat. Ia akan menjadi hari yang menyeronokkan penuh dengan alam semula jadi dan makanan yang baik. Saya benar-benar menantikannya. Ia akan menjadi pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Pelajaran 7. Kebimbangan kewangan. Adakah anda pernah bimbang tentang wang? Ya, kadang-kadang saya lakukan. Ia adalah kebimbangan berterusan bagi ramai orang. Saya boleh mengaitkan. Saya sering bergelut dengan keuangan, terutamanya semasa bulan-bulan yang sukar. Ia mencabar, bukan? Mengimbangi perbelanjaan dan penjimatan boleh menjadi sukar. Pasti. Saya cuba membuat belanjawan, tetapi kos yang tidak dijangka selalu muncul. Skim realiti kehidupan. Pernahkah anda menemui strategi yang membantu? Saya telah mula mengesan perbelanjaan saya dengan lebih dekat yang banyak membantu. Skim pendekatan pintar. Kesedaran boleh membawa kepada keputusan kewangan yang lebih baik. Tepat. Saya belajar untuk mengutamakan keperluan saya daripada kehendak. Pelajaran 8. Cabaran lukisan. Saya telah mengusahakan projek lukisan dan ia adalah perjalanan yang cukup besar. Kedengarannya menarik. Adakah anda menghadapi sebarang cabaran sepanjang perjalanan? Ya, saya sedikit bergelut untuk mendapatkan garis lurus yang bersih di dekat tepi. Saya boleh bayangkan itu sukar. Bagaimana anda mengatasinya? Saya banyak berlatih dan belajar menggunakan pita pelukis untuk ketepatan yang lebih baik. Skim petua yang hebat. Ia mesti membuat perbezaan yang signifikan. Ia benar-benar berjaya. Sekarang, saya berasa lebih yakin dengan kemahiran lukisan saya. Itu hebat. Sungguh menakjubkan apa yang boleh dicapai oleh amalan. Saya teruja untuk melihat bagaimana karya terakhir ternyata. Pelajaran 9.
idea percutian hujung minggu. Hei, saya benar-benar memerlukan rehat. Ada idea untuk percutian hujung minggu kami? Bagaimana pula dengan perjalanan ke gunung? Udara segar akan menyegarkan. Kedengarannya sempurna. Saya boleh menggunakan sedikit masa di alam semula jadi untuk mengisi semula. Sudah tentu. Kami boleh mendaki, meneroka, dan menikmati pemandangan yang indah. Saya suka idea itu. Selain itu, kita boleh berehat di tepi tasik atau menikmati api unggun. Ya, ini akan menjadi cara terbaik untuk berehat dan berhubung dengan alam semula jadi. Saya sudah teruja. Mari kita mula merancang jadual perjalanan kami. Pasti, kita boleh menjadikannya pengembaraan yang menyeronokkan yang penuh dengan kenangan. Saya tak sabar. Hujung minggu ini akan menjadi luar biasa. Pelajaran 10. Butiran berlepas. Ia dijadualkan berlepas dalam masa 30 minit. Adakah anda bersedia? Ya, saya hampir dibungkus. Adakah terdapat garis tertentu yang perlu kita daftar masuk? Saya percaya ada garis keutamaan bagi mereka yang mempunyai tiket. Itu bagus untuk diketahui. Kita harus pergi ke sana untuk mengelakkan tergesa-gesa. Setuju. Lebih baik lebih awal daripada berisiko kehilangan penerbangan kami. Sudah tentu. Saya lebih suka mempunyai masa untuk berehat sebelum kami naik. Tepat. Selain itu, kita boleh mengambil makanan ringan cepat sebelum kita pergi. Kedengarannya hebat. Mari kita pastikan kita mempunyai semua yang kita perlukan. Ya. Saya tidak sabar pengembaraan kami bermula. Pelajaran 11. Dominasi sukan. Sangat menarik bagaimana sukan seperti baseball, berenang dan golf telah menguasai adegan hati selama bertahun-tahun. Sudah tentu. Sukan ini mempunyai sejarah yang kaya dan telah menghasilkan beberapa atlet yang luar biasa. Menariknya, Dia Treason akan sentiasa mencari jalan untuk cemerlang dalam sukan ini, mempamerkan bakatnya yang luar biasa. Itu mengagumkan. Dedikasinya pasti memberi inspirasi kepada banyak atlet muda untuk mengejar impian mereka. Pasti. Setiap sukan mempunyai cabaran yang unik dan menguasainya memerlukan banyak kerja keras. Ya, dan rasa komuniti dalam sukan ini juga boleh memotivasi. Pasti. Sama ada bersorak untuk pasukan kegemaran atau bersaing dengan rakan-rakan. Ia menyatukan orang ramai. Dan sangat mengagumkan untuk melihat bagaimana sukan ini dapat melampaui halangan budaya, menyatukan orang dari latar belakang yang berbeza. Tepat. Semangat persaingan dan persahabatan benar-benar universal. Pelajaran 12. Ekstrem bandar. Hidup di bandar yang sangat sibuk dan pantas kadang-kadang boleh menggembirakan dan luar biasa. Saya setuju sepenuhnya. Tenaga itu menular. Namun hiruk pikuk berterusan boleh menjadi sedikit. Dan kita sering terkena kekayaan yang melampau di sekeliling kita. Sangat menarik untuk melihat begitu banyak perbezaan. Ya, membuka mata untuk menyaksikan perbezaan antara kemewahan dan perjuangan di persekitaran bandar. Ia benar-benar membuat anda berfikir tentang apa maksud kejayaan dan bagaimana ia berbeza untuk orang yang Sudah berbeza. tentu. Adalah penting untuk kekal berasas dan mengingati nilai empati dalam persekitaran sedemikian.
Pasti. Terlibat dengan komuniti yang pelbagai membantu kita memahami perspektif yang berbeza. Saya suka itu. Ia memperkayakan kehidupan kita dan menjadikan kita lebih menyedari dunia di sekeliling kita. Tepat. Banyak yang perlu dipelajari dari kisah dan pengalaman setiap individu. Pelajaran 13. Keajaiban pantai. Tahukah anda bahawa terdapat lebih dari 17,000 kilometer pantai yang kaya dengan perikanan sukan? Wow, itu luar biasa. Ia mesti menjadi syurga untuk peminat memancing dan pencinta pantai. Sudah tentu. Dengan banyak pantai dan marina, terdapat banyak perkara untuk diterokai dan dinikmati. Kedengarannya seperti tempat yang ideal untuk percutian musim panas. Dipenuhi dengan matahari dan aktiviti yang menyeronokkan. Ya, pantai ini bukan sahaja menawarkan memancing, tetapi juga peluang untuk berlayar dan sukan air. Saya hanya boleh bayangkan menghabiskan hari di atas kapal, dikelilingi oleh pemandangan yang indah. Tepat. Ia adalah cara yang sempurna untuk berehat dan berhubung dengan alam semula jadi. Dan jangan lupa tentang matahari terbenam yang menakjubkan yang boleh anda saksikan di sepanjang pantai. Pasti. Momen itu benar-benar ajaib dan bernilai setiap saat yang dihabiskan di sana. Pelajaran 14. Sambungan internet. Sekiranya kita dapat mencari tempat dengan sambungan internet yang berfungsi, itu akan bagus untuk rancangan kami. Saya setuju sepenuhnya. Sambungan yang stabil adalah penting, terutamanya jika kita perlu terus berhubung dengan kerja. Tepat. Ia membolehkan kita mengimbangi masa lapang dengan produktiviti sambil menikmati masa kita. Selain itu, dapat meneliti tarikan dan restoran tempatan dapat meningkatkan pengalaman kami. Sudah tentu. Sungguh mengagumkan bagaimana teknologi dapat membantu kami memanfaatkan pengembaraan kami sepenuhnya. Dan jangan lupa untuk berkongsi pengalaman kami di media sosial. Sangat menyeronokkan untuk memastikan rakan-rakan dikemas kini. Ya, menangkap detik-detik tersebut dan berkongsi dengan serta. Mereka menambah lapisan lain pada perjalanan kami. Saya suka itu. Ia mewujudkan kenangan berkekalan yang dapat kita lihat kembali dan menghargai. Tepat. Mencari tempat yang sempurna dengan akses internet akan menjadi keutamaan kami. Pelajaran 15. Sejarah ChipCard. Pernahkah anda mendengar tentang chip yang digunakan untuk penapisan dan logam sepanjang sejarah? Ya, saya ada. Sangat menarik bagaimana mereka memainkan peranan penting dalam pembangunan pelbagai peradaban. Beberapa tentera berkumpul di ChipCard yang menjadi pusat penting untuk industri ini. Itu sangat menarik. Sungguh mengagumkan bagaimana lokasi tertentu boleh mempengaruhi perdagangan dan teknologi. Tepat. Permintaan logam halus mendorong inovasi dan membentuk ekonomi. Dan kisah-kisah di sebalik kemajuan itu sering cukup luar biasa, bukan? Ya, setiap penemuan membawa kemungkinan baru dan mengubah masyarakat. Sangat luar biasa untuk memikirkan kesan kerja logam terhadap kehidupan seharian kita hari ini. Pasti. Memahami sejarah ini membantu kita menghargai teknologi yang sering kita anggap sebagai perkara biasa. Pelajaran 16. Lorong memori. Kau tahu, apabila saya melihat gambar-gambar saya, kenangan itu kembali ke dalam otak saya.
Skim perasaan yang indah. Gambar mempunyai cara untuk menangkap detik-detik yang mungkin kita lupakan. Tepat. Setiap gambar menceritakan kisah dan membawa kembali perasaan yang berkaitan dengan masa itu. Saya suka bagaimana satu imej boleh membawa anda kembali ke tempat dan saat tertentu dalam hidup anda. Ya, ia seperti menghidupkan semula pengalaman itu sekali lagi, bukan? Pasti. Dan berkongsi kenangan itu dengan rakan-rakan menjadikan mereka lebih istimewa. Pasti. Saya selalu seronok mengingati pengembaraan kami apabila saya melihat foto-foto itu. Saya juga. Ia menguatkan ikatan kita dan memastikan pengalaman bersama kita hidup. Saya fikir kita harus memulakan buku skrap untuk mengekalkan beberapa kenangan kegemaran kami. Pelajaran 17. Pemeriksaan pergigian. Saya baru-baru ini menjalani pemeriksaan pergigian dan ia cukup pengalaman. Oh, betul-betul? Apa yang berlaku semasa lawatan anda? Dr. Gigi meletakkan tongkat di lidah saya dan menyalakan cahaya ke dalam mulut saya untuk pemeriksaan menyeluruh. Kedengarannya sengit. Adalah penting untuk mengikuti kesihatan pergigian. Sudah tentu, ia agak tidak selesa tetapi perlu untuk mengekalkan senyuman yang sihat. Saya setuju. Pemeriksaan berkala boleh membantu menangani sebarang masalah sebelum menjadi serius. Ya, dan Dr. Gigi memberi saya beberapa petua mengenai kebersihan mulut yang lebih baik. Ia membantu. Itu hebat. Mempelajari cara menjaga gigi anda adalah penting untuk kesihatan jangka panjang. Pasti. Saya selalu merasa lega selepas pemeriksaan, mengetahui bahawa semuanya dalam keadaan baik. Pelajaran 18. Kekecewaan belanja. Saya pergi ke kedai semalam dengan harapan dapat mencari tawaran yang baik. Adakah anda mempunyai nasib? Ya, mereka mempunyai beberapa barang yang dijual, tetapi malangnya tidak ada yang kami perlukan. Itu selalu mengecewakan. Ia mengecewakan apabila anda mencari item tertentu dan tiada apa yang sesuai. Tepat. Saya berharap dapat mencari beberapa perkara penting, tetapi ia agak sukar. Saya faham itu. Kadang-kadang, membeli belah boleh menjadi lebih banyak masalah daripada yang bernilai. Pasti. Lebih baik menunggu dan mencari apa yang anda mahukan daripada berpuas hati dengan lebih sedikit. Saya setuju. Mari kita terbuka mata untuk jualan yang lebih baik atau mungkin mencuba kedai yang berbeza. Pasti. Saya rasa kita akan mempunyai nasib yang lebih baik jika kita meneroka lebih banyak pilihan. Pelajaran 19. Perspektif kebahagiaan. Anda tahu, kadang-kadang saya menangkap diri saya dengan kening di wajah saya dan saya tertanya-tanya mengapa. Itu menarik. Penting untuk merenungkan emosi kita. Ya, saya suka bahagia dan saya berusaha untuk mengekalkan positif itu dalam hidup saya. Skim pemikiran yang hebat. Kekal positif benar-benar boleh memberi kesan kepada kesejahteraan keseluruhan anda. Sudah tentu, saya gembira sepanjang masa tetapi mudah untuk membiarkan perkara-perkara kecil sampai kepada anda. Saya faham. Ini semua tentang mencari keseimbangan dan memberi tumpuan kepada apa yang membawa anda kegembiraan. Tepat. Mengelilingi diri saya dengan pengaruh positif sangat membantu. Ya, berkongsi detik-detik baik dengan rakan-rakan boleh meningkatkan semangat anda.
Saya rasa penting untuk memupuk kebahagiaan dan saya sentiasa mencari cara untuk melakukannya. Pelajaran 20. Perancangan persidangan. Kedengarannya bagus. Saya rasa penting bagi kita untuk mengadakan mesyuarat yang produktif petang ini. Sudah tentu. Saya akan menempah bilik persidangan untuk kami supaya kita boleh membincangkan semuanya secara terperinci. Idea hebat. Mempunyai ruang khusus akan membantu kami memberi tumpuan kepada agenda kami. Ya, dan ia akan membolehkan kita bersumbang saran tanpa gangguan. Saya setuju. Adalah penting untuk mewujudkan persekitaran yang kondusif untuk kreativiti dan kerjasama. Tepat. Saya akan memastikan bilik dilengkapi dengan semua alat yang diperlukan. Sempurna. Saya tidak sabar-sabar untuk perbincangan kami dan ide baru yang akan kami hasilkan. Saya juga. Ia sentiasa menarik untuk meneroka kemungkinan baru bersama-sama. Mari jadikan mesyuarat ini seproduktif mungkin. Pelajaran 21. Keperluan pembungkusan. Itu benar. Sebelum kita keluar, mari kita buat senarai apa yang perlu kita bawa bersama. Kedengarannya seperti idea pintar. Ia akan membantu kita memastikan kita tidak melupakan sesuatu yang penting. Tepat. Saya biasanya melupakan perkara-perkara kecil dan mempunyai senarai menjadikan proses pembungkusan lebih lancar. Titik yang baik. Apa pendapat anda yang harus kita mulakan? Kita pasti perlu mengemas pakaian yang sesuai untuk cuaca. Jadi kita harus memeriksa ramalan terlebih dahulu. Betul. Dan kita tidak boleh melupakan barang-barang penting seperti peralatan mandian dan pengecas untuk peranti kami. Ya, sangat mudah untuk mengabaikan perkara-perkara itu, tetapi ia sangat penting untuk perjalanan yang selesa. Bagaimana pula dengan makanan ringan dan minuman? Saya rasa kita perlu membawa beberapa untuk perjalanan. Sudah tentu, pilihan makanan ringan yang baik dapat menjadikan perjalanan panjang lebih menyeronokkan. Pelajaran 22. Tetap benar. Anda tahu, saya telah merenungkan betapa pentingnya untuk sentiasa memastikan kemudi kita tetap benar, terutamanya apabila hidup menjadi Itu begitu sukar. benar. Terdapat begitu banyak cabaran yang kita hadapi, tetapi harapan dan tekad inilah yang membuat kita bergerak ke hadapan. Tepat dan sangat luar biasa untuk melihat berapa ramai orang yang tinggal di kursus dengan kami berkongsi visi dan impian Saya kami. setuju. Sokongan mereka membuat perbezaan yang signifikan, mendorong kita untuk meneruskan masa-masa sukar. Harapan adalah motivator yang kuat, bukan? Ia memberi kita kekuatan untuk mempercayai masa depan yang lebih cerah. Ya, dan sangat menyenangkan untuk mengetahui bahawa kita tidak bersendirian dalam perjalanan kami. Kami telah membina komuniti di sekitar aspirasi kami. Sudah tentu. Ini adalah peringatan bahawa bersama-sama kita dapat mengatasi apa sahaja dan mencapai matlamat kita. Dan kita harus selalu meraihkan mereka yang berdiri di sebelah kita. Merekalah yang memberi inspirasi kepada kita untuk terus maju. Pasti. Mari kita terus menyebarkan harapan dan positif itu. Skim yang menjadikan kehidupan benar-benar indah. Pelajaran 23. Rahsia penjagaan rambut. Saya pernah mendengar bahawa alpukat dan minyak zaitun sangat bagus untuk mengkondisikan rambut. Sangat menarik bagaimana bahan semula jadi. Boleh membuat Sudah keajaiban. tentu. Mereka kaya dengan nutrien yang menyuburkan rambut dari dalam keluar, menggalakkan kesihatan dan bersinar. Bagaimanakah mereka sebenarnya berfungsi? Saya ingin tahu tentang sains di sebalik bahan-bahan ini.
Nah, alpukat dibungkus dengan vitamin dan asam lemak yang membantu melembabkan kulit kepala dan menguatkan rambut. Itu masuk akal. Dan bagaimana dengan minyak zaitun? Saya pernah mendengar ia dapat mengurangkan keriting dan menambah kilauan yang indah. Ya, minyak zaitun mewujudkan penghalang pelindung, mengunci kelembapan dan menjaga rambut terhidrat. Sungguh menakjubkan bagaimana sesuatu yang begitu mudah boleh memberi kesan yang mendalam terhadap kesihatan rambut kita. Pasti. Selain itu, menggunakan produk semula jadi adalah cara terbaik untuk mengelakkan bahan kimia keras yang terdapat dalam banyak barang penjagaan rambut komersil. Saya fikir kita harus cuba membuat topeng rambut bersama-sama. Ia boleh menjadi aktiviti yang menyeronokkan dan Pelajaran bermanfaat. 24. Keajaiban hidup liar. Pernahkah anda memikirkan betapa bagai lanskap kita menyediakan habitat untuk begitu banyak mamalia yang luar biasa? Sudah tentu. Sangat menakjubkan untuk memikirkan hidupan liar seperti rusa, domba bijon, dan juga beruang grizzly yang tumbuh subur di persekitaran semula jadi mereka. Dan jangan lupa tentang caribu. Mereka adalah makhluk megah yang berkeliaran jauh. Ya, mereka merangkumi semangat padang gurun. Dan melihatnya di habitat semula jadi mereka adalah pengalaman yang menakjubkan. Saya suka bagaimana setiap spesies memainkan peranan unik dalam ekosistem mewujudkan keseimbangan yang menyokong kehidupan. Tepat. Melindungi habitat ini sangat penting untuk mengekalkan biodiversiti dan memastikan generasi akan datang juga dapat menikmatinya. Terpulang kepada kita untuk menjadi penjaga alam sekitar dan menyokong usaha pemeliharaan. Saya tidak dapat bersetuju lagi. Setiap tindakan penting dan bahkan perubahan kecil dalam kehidupan seharian kita boleh memberi kesan yang signifikan. Bersama-sama, kita dapat meningkatkan kesedaran dan memberi inspirasi kepada orang lain untuk menghargai dan melindungi hidupan liar kita Pelajaran yang indah. 25. Keperluan fashion. Anda tahu, saya benar-benar boleh menggunakan tali pinggang baru dan dompet yang sekarang saya kelihatan agak usang. Itu idea yang baik. Tali pinggang yang bergaya benar-benar dapat meningkatkan pakaian. Dan dompet yang bagus selalu menjadi pelaburan praktikal. Adakah anda mempunyai pilihan atau gaya dalam fikiran yang anda fikir akan sesuai dengan saya? Saya rasa tali pinggang kulit klasik akan abadi. Dan ia sesuai dengan hampir semua perkara. Itu benar. Dan untuk dompet, mungkin sesuatu yang langsing dan berfungsi, tetapi masih cukup bergaya untuk kegunaan seharian. Ya, betul-betul. Dompet yang boleh memegang semua kad anda tanpa besar adalah penting untuk kemudahan. Saya menghargai nasihat fashion anda. Ia sentiasa berguna untuk mendapatkan pendapat kedua semasa membeli, belah untuk keperluan. Bila-bila masa. Selain itu, membeli belah bersama menjadikannya lebih menyeronokkan. Dan kami dapat saling membantu mencari pilihan terbaik. Saya menantikannya. Terapi runcit kecil terdengar seperti cara terbaik untuk menghabiskan hari ini. Pelajaran 26. Kemudahan digital. Saya telah banyak mendengar tentang pas masuk digital akhir-akhir ini. Adakah ia benar-benar boleh dipercayai untuk perjalanan udara? Ya, mereka agak boleh dipercayai dan telah menjadi norma bagi banyak syarikat penerbangan. Mereka memudahkan proses daftar masuk dengan ketara. Itu hebat. Sangat mudah untuk mempunyai segala-galanya di telefon anda dan bukannya bergelut dengan tiket kertas. Sudah tentu. Selain itu, ia mengurangkan risiko kehilangan pas masuk anda sebelum penerbangan anda. Saya ingin tahu, adakah semua lapangan terbang menerima pas masuk digital atau masih ada yang memerlukan kad kertas? Sebilangan besar lapangan terbang utama menerimanya,
Tetapi selalu baik untuk memeriksa terlebih dahulu dengan syarikat penerbangan anda hanya untuk selamat. Itu masuk akal. Adalah penting untuk terus dimaklumkan tentang dasar perjalanan terkini untuk mengelakkan sebarang kejutan. Pasti. Perjalanan dengan kurang kerumitan menjadikan keseluruhan pengalaman lebih menyeronokkan. Saya teruja untuk mencubanya dalam perjalanan kami yang seterusnya. Terasa seperti langkah ke arah pengalaman perjalanan yang lebih moden. Pelajaran 27. Kenangan api. Ada sesuatu yang sangat istimewa tentang berkumpul di sekitar api, menyanyikan lagu. Ia mewujudkan kenangan yang bertahan seumur hidup. Saya setuju sepenuhnya. Detik-detik itu menyatukan orang dengan cara yang unik dan tulus. Fikirkan kehangatan api, bunyi ketawa dan melodi yang mengisi udara malam. Ia ajaib. Setiap lagu menceritakan kisah. Dan terasa seperti kita berkongsi sekeping hati kita antara satu sama lain. Tepat. Dan pengalaman yang dikongsi sering membawa kepada hubungan dan persahabatan yang lebih mendalam. Ya, mereka lakukan. Ini adalah peringatan tentang keseronokan sederhana dalam kehidupan yang sering kita anggap sebagai perkara biasa. Saya fikir-fikir. Harus merancang perjalanan permahan tidak lama lagi. Ia akan menjadi peluang yang tepat untuk mencipta lebih banyak kenangan itu. Kedengarannya indah. Saya sudah dapat membayangkan kita duduk di tepi api, menyanyikan lagu kegemaran kami, dan menikmati syarikat masing-masing. Mari kita janjikan ia berlaku. Saya tidak sabar untuk detik-detik yang tidak dapat dilupakan bersama. Pelajaran 28. Pilihan vegetarian. Saya baru-baru ini menemui tempat yang menawarkan pilihan vegetarian dan sangat melegakan untuk mencari pilihan yang baik. Itu hebat. Penting bagi restoran untuk memenuhi pilihan diet yang berbeza, menjadikan semua orang merasa disertakan. Sudah tentu, saya terkejut dengan kepelbagaian yang mereka miliki. Ia bukan hanya salad, tetapi makanan yang sedap. Itu bagus untuk mendengar. Apabila restoran menawarkan hidangan vegetarian yang kreatif, ia benar-benar boleh mengubah pengalaman makan. Saya tertanya-tanya di mana saya boleh mencari lebih banyak tempat seperti itu. Saya ingin meneroka pelbagai masakan. Anda boleh menyemak blog makanan tempatan atau aplikasi yang pakar dalam pilihan makan vegetarian dan vegan. Skim idea yang bijak. Saya suka menemui tempat baru dan mencuba hidangan yang berbeza. Saya juga. Mari kita jadikan matlamat untuk melawat restoran baru setiap minggu. Ia boleh menjadi pengembaraan kecil kami. Saya masuk. Meneroka makanan bersama-sama kedengarannya seperti cara yang menyeronokkan untuk mengembangkan cakrawala masakan kami. Pelajaran 29. Warisan Olimpik. Terdapat banyak perbincangan mengenai Olimpik dan bagaimana keadaan telah berubah sejak beberapa dekad yang lalu. Ya, menarik untuk merenungkan sisi asal gerakan itu dan sama ada ia masih ditegakkan hari ini. Saya tertanya, apakah Jawatankuasa Olimpik Antarabangsa benar-benar mengikuti rancangan pengasas atau jika ia telah tersesat dari akarnya? Skim titik yang sah. Semangat Olimpik bertujuan untuk mempromosikan perpaduan dan sukan di kalangan negara. Tepat. Namun, dengan semua pengkomersialan dan politik yang terlibat, kadang-kadang terasa seperti mesej itu hilang. Saya setuju. Dan ia menimbulkan persoalan mengenai masa depan Olimpik dan apa yang diwakilinya. Adalah penting untuk terus membincangkan topik ini. Mereka membentuk bagaimana kita melihat sukan dan kerjasama antarabangsa. Ya, dan mungkin dengan berkongsi pemikiran kita,
kita dapat memberi inspirasi kepada orang lain untuk terlibat dalam perbualan penting ini. Mari kita terus meneroka idea-idea ini. Sangat menarik untuk melihat bagaimana sejarah mempengaruhi masa kini. Pelajaran 30. Tragedi sejarah. Pernahkah anda mendengar tentang nasib tragis seluruh keluarga diraja semasa revolusi Bolshevik? Ya, berita itu terlalu mengerikan untuk difahami oleh ramai orang. Ia mengubah perjalanan sejarah secara dramatik. Sukar untuk mempercayai bahawa keluarga yang begitu kuat dapat dijatuhkan dengan cepat. Sudah tentu. Kisah mereka berfungsi sebagai peringatan kuat tentang kerapuhan kuasa dan kesan kekacauan politik. Saya sering tertanya-tanya betapa berbezaannya dunia hari ini jika keadaan berubah beza bagi mereka. Skim soalan yang membangkitkan pemikiran. Sejarah dipenuhi dengan detik-detik yang mungkin mengambil jalan yang sama sekali berbeza. Dan penting untuk mengingati peristiwa-peristiwa ini kerana ia membentuk pemahaman kita tentang masyarakat dan tadbir urus. Ya, melibatkan diri dengan sejarah membantu kita mempelajari pelajaran berharga yang masih relevan hari ini. Mari kita terus membincangkan topik ini. Mereka memperdalam penghargaan kita terhadap kerumitan pengalaman Malaysia.